Harga sepasang 129, you all boleh gerak dengan harga 5 pasang 100 sempena sedekah Jumaat. Ucapkan terima kasih banyak-banyak atas you all punya support. Okey, Ira percaya dan Ira sangat-sangat yakin you all akan memang sangat-sangat happy yang dapat hari Jumaat, yang sempat gerak hari Jumaat, yang sempat gerak hari Sabtu. Okey, Ira nak ucapkan first tahniah dan juga Ira nak ucapkan terima kasih banyak-banyak atas you all punya support. Okey, Ira tak minta banyak, Ira just minta tolong doakan semoga Ira syukri dimurahkan rezeki. You bayangkan kain cantik, kain janggut macam depan Ira ni you all yang berharga sepasang 129, you all boleh gerak dengan harga 5 pasang 100 sempena sedekah Jumaat. So, Ira harap you all sangat-sangat happy. InsyaAllah ada rezeki kita buat lagi. Tapi dah tak ada tau. Hari ni last day. Daripada Jumaat semalam sampai ke hari ni Ira tengok customer happy. Seronok teruja. Berbaloi sangat-sangat. Happy. Customer tersenyum bawa family. Ada suami pilih untuk isteri, ada anak beli untuk mak. So Ira percaya semua orang sangat-sangat happy. Okay, so terima kasih kepada Ira. InsyaAllah ada rezeki kita buat lagi. Okay, yang mana tak tahu lagi butik Ira Syukri di mana, di Jalan Tanjung Chat, Kota Baru, Kelantan. Okay, so thank you semua.